Oh, sila yang umat Bang Ada 22 minit lagi Terima kasih Datuk Yang Betul Bismillahirrahmanirrahim Saya menyambung uh, Ucapan Bahas cerita Diraja Dan uh, saya berhenti uh, Pada tengah hari tadi Dalam menyebut Tentang uh, Ancaman Baru dunia yang seharusnya difikirkan bersama dalam konteks Saya uh, memberikan pandangan konstruktif saya terhadap uh, layanan kita terhadap orang-orang muda Potensi mereka dan juga keupayaan mereka sebagai suatu tenaga penting kepada negara Satu hari esok Bila kita bercakap tentang kehebatan dunia cyber ini saya menjelaskan sebentar tadi tentang bagaimana Barack Hussein Obama telah menggunakan uh, kaedah dan pendekatan ini dalam kempennya. Uh, Dia peringkat awal bersaing dengan Hillary Clinton dengan slogan Change Now dan menggunakan uh, kekuatan Facebook dan Twitter dan kemudian beliau berjaya untuk terus ke langkah seterusnya bersaing dengan rakan beliau untuk merebut kerusi Satu no. The White House beliau telah uh, menggunakan slogan uh, The Change That We Can Believe In dengan izin dan juga menggunakan uh, Facebook dan Twitter ini sebagai bahan kempen utama para kursi Obama dan dengan jelas ia membuktikan bahawa kekuatan uh, walaupun mungkin tidak keseluruhannya tapi faktor utama dalam sejarah baru Amerika dan dunia baru ini menyaksikan bagaimana seorang yang berkulit hitam boleh menjadi orang nombor satu di Amerika orang nombor satu di White House dan kekuatan uh, jari jemari gulungan muda menggunakan pendekatan ini untuk mereka menunjukkan sikap politik mereka Datuk Ida Pertua kita bila berhadapan dengan orang muda ini, jangan diperlekehkan tentang keupayaan mereka jangan diperkecilkan jangan kita membuat satu undang-undang yang walaupun pada zahirnya tidak menampakkan uh, kezaliman kepada mereka tetapi dalam satu waktu yang sama kita menyaksikan bagaimana undang-undang itu telah memperbodohkan mereka mengheret pemikiran mereka ke arah zaman yang jauh jutaan tahun yang lalu zaman batu malah lebih dahsyat daripada itu dengan jari jemari orang muda pada hari ini mereka boleh mengubah sejarah saya ingin menyatakan dalam ucapan ini tentang fenomena dunia kita lihat perang dunia yang pertama telah mengubah sejarah Eropah Timur mendapat kemerdekaan negara seperti Hungary, Poland, Yugoslavia, Republik Cek dan seumpamanya merdeka selepas fenomena perang dunia yang pertama Dunia Perang Dunia yang Kedua kita melihat bagaimana jatuhnya pelbagai empire dan kita juga melihat uh, Eropah Timur mendapat kemerdekaan keduanya dan seterusnya kita melihat dengan kepahilan fenomena itu akhirnya jatuhnya apa yang katakan the falls of the Berlin Wall jatuhnya dan runtuhnya tembok Berlin kemudian selepas Cold War kita melihat selepas Perang Dingin kita menyaksikan bagaimana negara-negara yang dulunya diperintah oleh para diktator apa yang saya sifatkan sebagai all order ini runtuh satu demi satu dan fenomena ini berterusan kerana apa? kerana manusia itu akan terus potensinya berkembang kerana ia manusia dia bukan suatu yang statik manusia ini pemikirannya walaupun suatu waktu dulu tidak berubah tapi dia mesti berubah mengikut zaman dan keperluan apatah lagi dalam the third wave ini maka dengan sebab itulah kita melihat all order ini ataupun empire-empire dunia yang besar ini jatuh walaupun mereka ditekan dengan undang-undang yang zalim tetapi akhirnya mereka bangkit untuk mendapatkan hak mereka maka dalam dalam dunia yang saya katakan tadi dengan cyber attack ini ada dua dimensi di situ Dimensi pertama mereka menggunakan peralatan canggih ini untuk mereka menentukan sikap mereka Hari ini kita melihat jatuhnya Husni Barak di Mesir Jatuhnya Empire ataupun di Kaktor di Tunisia Sekarang di Yaman, Di Bahrain dan mungkin esok di Arab Saudi Ini fenomena yang berlaku Dan perhatikan dengan cermat bahawa Semuanya diberlaku pada negeri negara-negara yang demokrasinya dibunuh Ataupun negara yang tidak punya demokrasi Walaupun dengan kekuatan persenjataan, kekuatan undang-undang Memenjarakan mereka, menekan mereka, membunuh mereka Tapi ingat satu hari manusia ini pasti akan bangkit Kita hari ini menyaksikan depan mata kita Dan semua orang bercakap pada hari ini Malaysia tidak mungkin jadi macam Mesir Malaysia tidak mungkin jadi macam negara-negara yang lain Tetapi saya ingin memberikan suatu pandangan yang mungkin unjuran yang jauh Yang mungkin tidak dapat diperakui pada hari ini Jangan bunuh demokrasi pada orang muda pada hari ini. Kalau kita mengakui negara kita punya demokrasi, suburkan demokrasi itu. Jangan buat demokrasi di kampus sebagai suatu tempat kita menahan ledakan dan potensi anak muda. Ini yang saya maksudkan. Dengan jari jemari, mereka boleh merubah dunia. Saya ingin menjelaskan satu satu lagi faktor dalam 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 aspek ini ialah bahawa orang muda ini mereka boleh merubah sejarah, mereka boleh meruntuhkan empire, mereka boleh menggunakan ruang cyber yang ada pada hari ini untuk mereka mencapai tujuan mereka. Cuba kita bayangkan Husni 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 Mubarak yang belanjawan negaranya untuk tentera sahaja, untuk persediaan sahaja, untuk kononnya bersaing dengan Israel, berbelanja hampir 5 atau 6% daripada KDNK mereka untuk kekuatan itu orang dulu takut tentang bom atom hari ini dunia masih lagi berbincang tentang senjata nuklear tetapi apa yang berlaku pada hari ini tanpa bom atom, tanpa senjata nuklear kerajaan boleh jatuh dengan apa? dengan cyber attack dengan jari jemari oleh itu bagi saya kita harus melihat potensi anak muda ini untuk kita bangunkan saya sendiri tidak mahu jadi seperti itu dalam negara kita. Tapi kalau demokrasi ini tidak dis, tidak disuburkan. Kalau tahun hadapan lagi kita melihat bagaimana anak-anak muda kecewa dengan cara mereka diperlakukan dalam pelbagai kampus, ini membakar semangat mereka. Mereka manusia, mereka human, mereka insan yang mahu suatu adilisme sebagai seorang pelajar di sebuah pusat pengajian tinggi dan jangan lagi layan mereka macam budak sekolah. Ini yang saya maksudkan supaya kita harus ingat tentang bahaya kalau kita mengongkong pemikiran manusia, mengongkong kehendak mereka, kita menyekat pemikiran mereka dan kita menggunakan undang-undang untuk mereka. Kalau berlakunya pilihan raya kecil pun atau pilihan raya umum. Kenapa tidak? Kalau ada fakulti sains politik di Universiti Melaya telah ada UMC Del, telah ada suatu badan bebas yang kita bertanggungjawabkan mengkaji politik UKM ada uh, fakulti uh, sains politik kenapa tidak izinkan mereka turun kalau ada dua fakta yang kita ragui sebagai contoh hari ini kalau kita menyatakan dengan fakta bahawa Felda Plantation itulah satu yang kita anggap bertentangan dengan falsafah asal atau matlamat DEB Ia ya, kita anggap bertentangan dengan kehendak Azhar Hamtul Razak yang pada waktu itu Mahukan Felda ini sebagai senjata yang dua serampang Membasmi kemiskinan dan menyusunkan, menyusun kembali masyarakat Kita mendakwa apa gunanya Felda Plantation Kalau ada fakta yang begini Kenapa tidak harus universiti dengan fakulti sains politik menghantar pelajar mereka untuk menyiasat biar mereka melihat biar mereka mengkaji tentang kebenaran fakta ini ini cara kita menyuburkan pandangan ini cara kita berhujah dalam dunia dan iklim politik yang sihat kalau kita mau menjawabkan diri kita daripada politik fitnah dan seumpamanya tapi kita sekat mereka kita kenakan undang-undang pada mereka kita gantung pengajian mereka kita gantung biasiswa mereka ini cara apa jadi saya rasa harus kita melihat perkara ini dalam suatu kehendak orang muda yang kita raikan pemikiran mereka. Kalau satu hari besok di kalangan mereka lahir sebagai pemimpin negara, rakyat yang untung. Rakyat yang akan mendapat manfaatnya. Tak kiralah sama ada mereka BN atau Pembangkarta Rakyat. Kalau BN kalah, kita merentah. InsyaAllah BN memerintah. merentah. Kalau kita kalah, tak mengapa. Teruskan memerintah. Tetapi... Apa yang penting bagi saya ialah Jangan bunuh potensi anak muda Yang kedua uh, Datuk yang dipertua Saya ingin menyatakan tentang Ancaman kedua kepada cyber attack ini Apa yang katakan sekarang sebagai cyber terrorism Yang tadi mereka menggunakan Seluruh kecanggihan peralatan untuk mereka bersaing untuk mereka mencapai kehendak mereka dimensi yang kedua yang lebih bahaya adalah bagaimana hari ini dengan menggunakan dunia IT yang ada pada hari ini peperangan cyber ini juga kita melihat bahawa ancaman kepada kerajaan ancaman kepada kerajaan ancaman kepada negara apa yang saya sebut di sini sebagai uh, cyber terrorism atau cyber security sekarang telah ada satu virus yang, yang dikatakan Stuxnet Satu virus yang telah dicipta Bagaimana dia boleh dengan izin disable Computer system Keupayaan keselamatan negara yang disimpan dalam data Boleh dipunahkan, boleh dimusnahkan Dalam sekelip mata Iran sekarang ini mengalami ancaman ini Amerika sekarang ini mengalami ancaman ini Bukan lagi nuklear, bukan lagi atomic bomb Tetapi dengan virus yang dihantar melalui sistem kecanggihan IT adakah negara telah bersedia ke arah itu ini soalan saya kepada Kementerian Pertahanan kalau yang tadi itu menggunakan jari jemari mereka untuk meruntuhkan data menjatuhkan kerajaan menjatuhkan diktator sekarang dengan virus Stuxnet ini mereka merumpuhkan sistem keselamatan negara apa akan jadi kepada negara kita saya suka untuk membuat sedikit perbandingan di sini Tentang uh, keprihatinan saya kepada negara Menyahut titah Seri Paduka Bagian ini bertuan agung Tentang peralatan Fiskal Ketenteraan kita Ya bukan kita mahu berperang dengan negara jiran Bukan itu bukan matlamat kita tapi bila negara jiran tahun ke tahun meningkatkan belanjawan mereka dalam bidang ketenteraan, apa sikap kita? Saya membaca beberapa fakta di sini Izinkan saya Dato' Betul Sejumlah uh, 35.5 bilion diperuntukkan bagi tahun keuangan Singapura 2011 bermula 1 April ini Berbanding uh, 11.46 bilion pada tahun lalu untuk ketenteraan mereka Dan untuk uh, mengukuhkan hujah saya Data daripada Stockholm International Peace Research Institute dari tahun 90 hingga 2007 jelas menunjukkan terdapat 6 tahun di mana bajet tentera diturunkan. Dulu badan ini turut mendedahkan bahawa jurang antara Malaysia dan Singapura dalam perbelanjaan tentera berbeza hanya US dollar 800 juta setahun pada tahun 91 tapi menjarak kepada US dollar 1.3 bilion setahun tahun 1925 Pada tahun 2008 Republik tersebut Singapura Berbelanja lebih US, do US dollar 2.3 bilion 2.3 bilion lebih tinggi berbanding Malaysia Bila data itu di dikaji bagi tempoh 10 tahun Jurang perbelanjaan menjadi semakin besar Ini jarak kita dengan Singapura Dari segi mereka membeli senjata canggih mereka Mereka ada steel Pesawat tercanggih paling pantas di dunia apa yang ada di Israel ada di ada di Singapura mereka ada peluru berpandu mereka ada kereta kebal anti tank paling canggih yang ada pada hari ini kita ada apa kita ada dengan izin disable weapon ada kapal selam pun tak boleh nak menyelam ada tiga kapal laut tentera yang ada pada hari ini satu terbakar kita ada apa yang ada pada hari ini bukan saya dengan niat untuk kita menghina negara sendiri tapi ini peralatan yang kita ada pada hari ini kita ada skyhawk jenis apa tahun berapa kapasiti ini bagaimana walaupun saya faham dan saya mengerti bahawa itu bukan untuk tujuan peperangan tetapi ini hakikat yang ada pada hari ini dan kalau ini pun kita tak boleh nak bina apa pula persediaan kita dalam konteks cyber attack yang saya katakan tadi di mana dunia menghadapi ancaman cyber terrorism yang boleh Amerika dilanda sekarang ini Iran dilanda sekarang ini negara Eropah dilanda dengan virus ini apakah persediaan kita terhadap perlindungan keselamatan data dalam negara kita Tentu yang bertua Izinkan saya untuk beralih kepada kepada tajuk uh, yang kedua Kubang Kret, balik pulau sikit penjelasan Mungkin saya bersetuju uh, dengan uh, dari segi aspek apa ini keselamatan negara. Cuma yang saya juga mohon kubang ke kerian uh, beri sedikit pandangan ialah mengenai ketika era apa yang dipanggil sebagai the era of soft power kita bajet kepada uh, apa ini kementerian luar untuk teman-teman uh, uh Kerajaan terutama untuk uh, Mewakili negara Kerja-kerja diplomasi kurang banyak Untuk tahun ini, tapi yang saya tahu Dengan perkembangan globalisasi sekarang Cabaran untuk kerja-kerja Diplomasi ini amat uh, Lebih mencabar Dan saya rasa di era soft power ini Selain daripada keperluan untuk uh, apa, Kekuatan fizikal uh, Military sifat dia Tapi saya rasa untuk meningkatkan Dengan izin, the sophistication Of our Apa dia ni apa dia ni staf iaitu Kera, kerajaan kerajaan Malaysia saya rasa perlu saya rasa saya rasa uh, mungkin uh, kubang kerian boleh bagi sikit pandangan ya satu uh, pandangan yang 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 bijak ya, daripada tak saya daripada balik pulau di mana saya juga uh, melihat bahawa dunia diplomatik juga menjadi semakin penting dalam kita mencaturkan dalam kita melihat our way forward dengan izin uh, tentang kesediaan negara dalam kita berinteraksi dengan dunia yang ada pada hari ini dan uh, peralatan mereka dan juga ke kelengkapan mereka harus dipertingkatkan uh, supaya mereka juga dapat memainkan peranan yang maksimal dalam kita uh, menentukan tentang uh, efisiensi kecekapan negara kita dalam kita Uh, menyaingi mereka. Saya rasa betul tertarik uh, dengan apa dengan sejarah masa lampau. Uh, hari ini bila ada perundingan damai uh, yang melibatkan termasuk dunia Islam, negara yang menawarkan adalah negara Norway, Finland ataupun Sweden. Negara-negara yang menawarkan Pelindungan politik juga uh, yang rasa selamatlah dengan negara dengan izin di uh, Scandinavian countries. Jadi Walaupun dulu mereka adalah Viking. Mereka adalah lanun laut utara yang kita belajar di sekolah dahulu. Tapi dalam masa yang cepat, mereka belajar dan mereka hari ini menjadi peacemaker. Mereka menjadi mediator untuk mereka tampil di pentas dunia dan menawarkan khidmat mereka untuk perundingan damai. Jadi saya rasa Malaysia juga mesti ke arah itu, ya, dalam kita bersaing dengan dunia-dunia yang ada pada hari ini. Terima kasih. Sahabat saya daripada uh, Balik Pulau. Saya beralih kepada buku jingga Datil Bertua Walaupun uh, apa pun yang dikatakan tentang buku jingga ini uh, Terima kasihlah pada sahabat kita daripada Kota Belut Walaupun tak ada di sini Kerana sebagian besar ucapannya menyentuh tentang buku ini Walaupun diperkecilkan Ialah maklumlah kami tidak lagi di tahap duduk di sebelah sana Tapi ini yang kita tawarkan kepada rakyat Dan saya rasa dengan diskusi itu yang walaupun ada kritikan Saya faham Tidak mungkin mereka memuji tentang buku jingga ini Tapi saya rasa itu satu permulaan yang baik Di mana di sebelah sana juga telah menerima ini sebagai suatu dokumen Yang perlu diperbahaskan Dan saya rasa ini satu perkara yang baik Dan kalau ianya nanti menjadi satu perkara yang lebih penting Ada banyak lagi forum-forum tertentu yang boleh kita bahas tentang buku jingga ini Kerana kita juga datang dengan suatu latar belakang pimpinan yang ada latar belakang uh, pengalaman mereka dalam kerajaan saya rasa dalam konteks ini saya bersetuju dengan rakan-rakan macam pengerang tadi ya? janganlah uh, tuduh kita ini membangkang semata-mata tak ada tidak ada uh, tidak ada budi langsung pada negara ini tidak ada Suatu jasa langsung kami ini kepada negara Itu tidak betul Lihat saja parlimen ini caucus yang dikemukakan Siapa yang beranggotainya Tidak semua satu perata barisan nasional Juga daripada kami Lautan-lautan kerja keluar negara saya rasa Juga dijemput daripada kami Baru-baru ini saya dengar rakan pada BN uh, Pokok Sena Kemudian uh, Kuala Krai Sama ahli parlimen daripada Sabah Sarawak, kita pergi pada satu persidangan peace global peace uh, conference di Jepun dan Korea kita boleh duduk semeja berhadapan dengan parti baru di Jepun dan kita boleh kemukakan idea bersama dan tak timbul masalah kita nak mencaci negara sendiri di hadapan negara lain itu satu perkara yang saya rasa harus dilihat jadi dalam konteks buku jingga terima kasih dan taniah kerana memberikan kesempatan untuk dibahaskan Nah, saya rasa kalau ada perkara-perkara yang perlu dikritik, ayuh kita boleh bincang secara intelektual. Adakan uh, intelektual discourse untuk kita tengok apa yang baik, positif. Ini pandangan kita kepada rakyat yang harus kita uh, kita panjangkan untuk kebaikan negara. Sekian saya. Terima kasih. Itu betul yang Muhammad Mugran. Saya setuju tidak bahawa sepatutnya dalam proses pemurnian demokrasi dalam negara kita ini dalam konteks buku jingga buku biru tua dan sebagainya. Uh, dalam konteks untuk membina uh, apa nama masyarakat Malaysia yang bermakluman, yang yang apa nama uh, menentukan hala tuju negara kita ini berasaskan kepada knowledge pengetahuan yang cukup uh, sepatutnya uh, apa nama agensi-agensi uh, media uh, elektronik seperti RTM, TV3, Kumpulan Media Prima dan sebagainya memperbanyakkan lagi intellectual discourse yang berkaitan dengan bukan sekadar buku jingga tapi saya kata bahawa kalau BN boleh buat buku biru tua. Jadi kita kita boleh membuat perbandingan buku jingga dengan buku biru tua supaya masyarakat diberi peluang untuk nak lihat nak nak nilai sama ada hak buku jingga ke yang lebih baik buku biru tua ke yang lebih baik. Ha, jadi macam mana? Eh uh, sebelum yang tu omat, saya nak tanya. yang berhormat, masa yang hormat dah habis ya, sikit, ya, Kalau bagi peluang saya tak bagi peluang yang hormat ya. lagi. Eh sikit je kena bagi. Tak saya apa lah eh, Oman nanti ya. lepas tu. Kan ya, mimi jingga. Masa dah habis Oman. Dia jingga baru biru tua jadi macam kapla jingga. Kubang kerian Terima kasih Datuk saya saya patuh saya gulung. Terima kasih pokok sena. Ya. <tuan> uh, satu pandangan yang sangat baik ya yang pokok sena kemukakan untuk parlimen ini. Saya rasa dalam era selepas 2004 ada sedikit keterbukaan RTM. Ini saya nak yalah kalau benda yang boleh saya puji saya puji dulu ada debat perdana satu ruang waktu yang saya rasa walaupun pendek sejam ya kemudian uh, astro hari ini membuka ruang untuk kita dan dipanggil oleh panel daripada semua pihak saya rasa satu benda yang satu perkara yang sangat baik rakyat melihat kemunculan kita dalam televisyen yang dulu orang anggap pembangkang ini akan bercakap dengan bahasa yang kesat satu uh, persembahan yang apa orang kata memang rupanya rupa pembangkang tapi dalam ruang waktu itu kita melihat semua bercakap tentang kebaikan negara sumbangan kita kepada negara tak ada orang yang nak be look stupid on air jadi astro telah buat satu ruang waktu tapi saya saya heran sekarang ini astro pun dah mula long live mungkin ada suatu ya masa ya jadi saya rasa kalau ini boleh kita lebar luaskan dalam konteks kita menggalakkan satu minda yang berpengetahuan masyarakat yang based on key knowledge saya rasa kita sangat membantu kepada negara kita sendiri betul saya ucap terima kasih dan saya uh, menyunjung tinggi titah daripada tu baginda Yang Perwira Agung